berada pada perbincangan sifat prihatin yang ada kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bila kita menyebut sifat-sifat ataupun akhlak yang ada kepada baginda sallallahu alaihi wasallam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh الحمد لله وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wa ahlul 'uqadatan min lisani yafqahu qawli rabb yasir wa la tu'assir rabbitani bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim wa ba muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah kita sambung perbincangan kita berdasarkan buku Mausu'ah min akhlaki Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam kita berada pada perbincangan sifat prihatin yang ada kepada baginda sallallahu alaihi wasallam bila kita menyebut sifat-sifat ataupun akhlak yang ada kepada baginda sallallahu alaihi wasallam sudah tentu ia bukannya hanya menyebut perkara-perkara yang berkisar akhlak ataupun budi perkerti yang ada kepada baginda tetapi pada masa yang sama bagaimana sifat-sifat ini boleh kita terapkan, kita wujudkan, kita didik sifat-sifat itu dalam diri kita. Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha pernah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perkataan ini asalnya perkataan yang disebut oleh Khadijah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memetik balik apa yang pernah Khadijah binti Khailid sampaikan. Apa yang Khadijah sebut berkenaan dengan Nabi? Seperti yang ada dalam riwayat Bukhari dan Muslim. Khadijah menyatakan kala ma yuzika Allah abada. Inna kalat silul rahima, wa tahmilul kal, wa tuhriul taif, wa taksibul ma'adum, wa tuainu ala nawaitil hak. Maksudnya, Sekali-kali hal itu tidak akan terjadi. Sekali-kali hal itu tidak akan terjadi. Hal apa? Hal yang buruk kepada nabi. Kerana kata-kata ini disebut oleh Khadijah Apabila baginda Sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu pertama ada rasa khuatir, ada rasa bimbang, ada rasa takut dalam diri Nabi tentang peristiwa yang tidak pernah dilalui oleh baginda. Jadi bila baginda sampai ke rumah kisah yang masyhur dalam sirah ini Selain daripada Nabi sebut zamiluni, zamiluni, selimutkan saya, selimutkan saya. Selepas itu Nabi ungkapkan begini. Nabi kata khoshi tu'ala nafsi. Saya rasa khawatir kepada diri saya. Saya rasa bimbang. Bila saja Nabi sebut begitu, Maka Khadijah terus memberi jawapan begini. Seperti hadis yang kita baca tadi. Kalla ma yukzikallahu abada. Sekali-kali hal itu tidak akan terjadi. Demi Tuhan selamanya Allah tidak akan menghina diri kamu. Allah Ta'ala tidak akan hinakan kamu, tidak akan Persiasiakan kamu Maksudnya apa? Maksudnya kata Khadijah Allah tidak akan mempersiakan baginda Tidak akan menghina baginda Kenapa? Kerana Nabi memiliki akhlak-akhlak yang baik Antara yang disebut oleh Khadijah di sini ialah Antaranya sesungguhnya engkau Menyambung tali kekeluargaan Bagaimana Allah nak persiakan kamu, hina kamu? Kerana kamu adalah manusia yang menghubungkan silaturrahim. Silaturrahim ni adalah satu perkara yang mahal. Satu perkara yang mahal. Dan luar biasanya Islam tentang hubungan silaturrahim ini, kita dalam pemikiran biasa begini kita buat kesimpulan. Orang nak buat baik dengan kita kita buat baik. Orang nak berhubung dengan kita kita berhubung. Tapi kalau orang memang nak memutuskan silaturahim kita jauh kita nak buat apa? Apa kita nak buat dah memang dia nak putuskan hubungan silaturahim. Pemikiran kita begitu. Tapi Rasulullah bawa satu pemikiran baharu. Gaya fikir baharu. Apa gaya fikir baharu? Nabi sebut dalam satu hadis, Nabi kata, Sil man kata'ak. Sil man kata'ak. Hendaklah kamu sambungkan hubungan silaturahim. Walaupun orang cuba memutuskannya. Orang nak putuskan. Kamu usaha, kamu ikhtiar. Jangan kamu putuskan kamu cuba hubungan silaturahim itu walaupun orang itu ingin memutuskan hubungan silaturahim. Dalam hadis yang lain pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ungkapkan begini. Ar-rahimu mu'allakatun bil 'arsyi taqul man wasalani wasalahullah Wa man qata'ani qata'ullah. Maksudnya Nabi kata, Nabi sebut, hubungan silaturahim itu, ianya terikat, ianya tergantung di arash Allah. Cara gantung, cara lekat itu, wallahu a'lam kita tak tahu. Tapi, silaturahim itu, ianya terikat bergantung di Arash Allah Subhanahu Wa Taala dan silaturahim ini dia bercakap dia berkata-kata apa kata dia kata hubungan silaturahim siapa yang hubungkan saya maka Allah akan hubungkan dengan dia maksudnya silaturahim kata Orang yang menghubungkan silaturahim maka Allah akan berhubung dengannya. Tetapi sesiapa yang memutuskan saya, yakni memutuskan hubungan silaturahim, maka Allah juga akan memutuskan hubungan dengannya. Ini adalah sebahagian daripada ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ajaran-ajaran terdahulu yang dibawa oleh nabi-nabi rasul-rasul alaihi musallatu wassalam mereka mempunyai persamaan-persamaan antaranya nabi-nabi rasul-rasul terdahulu membawa ibadah puasa, ibadah zakat ibadah solat mereka mengangkat supaya dibina hubungan silaturahim, dijauhi segala bentuk zina. Ini adalah ajaran agama samawi yang dibawa oleh Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Justru Khadijah sebut di sini Allah Ta'ala tidak akan menghina Nabi kerana Nabi memiliki akhlak yang baik. Antaranya menghubungkan silaturrahim. Yang kedua ialah engkau menanggung beban orang yang berada dalam kesusahan. Kamu membantu orang-orang yang memerlukan. Seterusnya engkau memuliakan tetamu. Ikramu taif, memuliakan tetamu. Memberi orang fakir dan membantu orang dalam kesusahan. Ini adalah akhlak yang ada kepada baginda ataupun lebih tepat sebahagian daripada sifat utama yang Khadijah melihat secara dekat apa yang dibuat oleh baginda sallallahu alaihi wasallam Kenyataan Khadijah ini merupakan bukti bahawa Rasulullah sudah terbiasa memberi bantuan kepada orang miskin dan orang dalam kesusahan. Maksudnya ini perkara biasa yang dibuat oleh Nabi. Sayyidatina Aisyah. Isteri baginda. Pernah berkata. Kata Aisyah Ketika menyebut nama Khadijah Nabi SAW selalu menyanjungnya Memujinya dengan sanjungan yang paling baik pada satu hari, kerana cemburu, maksudnya Aisyah sebut secara jelas lah hari itu dia cemburu. Dia rasa cemburu. Aku berkata, aku ni adalah Aisyah. Betapa seringnya engkau menyebut wanita yang kemerahan rahangnya. Apa maksud kemerahan rahangnya? Kalau dalam lafaz hadis disebut Hamra Asyadqi. Hamra Asyadqi. Maksudnya Aisyah kata kamu ni selalu sebut seorang yang mempunyai kemerahan-merahannya. Ini adalah dari sudut balarah ataupun kinayah yang menggambarkan apa yang ada kepada Khadijah. Iaitu maksudnya lebih kurang kalau dalam bahasa kita orang tua. Ataupun ada sebahagian ahli hadis yang kata yang syarah hadis kata orang tua tak ada gigi. Ya, lebih kurang macam tu lah. Wallahu'alam betul ke ataupun tidak. Tapi kata-kata ni adalah dalam bentuk cemburu. Sesungguhnya Allah telah menggantikannya dengan orang yang lebih baik daripadanya. Maksudnya dia lah. Aisyah lah. Apa jawab Nabi SAW? Apa kata Nabi? Nabi kata, Allah tidak memberiku ganti yang lebih baik daripadanya. Tidak ada yang terbaik yang Allah beri selain daripadanya. Kenapa Nabi sebut begitu? Nabi sebut begitu, Nabi beri berapa sebab? Antaranya kata baginda SAW, Dia beriman kepada aku ketika semua manusia kufur kepada aku, engkar kepada aku. Ialah Khadijah ni di antara orang yang pertama masuk Islam, golongan yang awal masuk Islam yang beriman kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang pertama Nabi beritahu turun wahyu tu orang lain tak tahu lagi. Orang pertama yang diberitahu adalah Khadijah binti Khailid. Dia percaya kepadaku ketika orang menenkariku. Dan kita pun tahu waktu Nabi sampaikan dakwah ketika umur Nabi 40 tahun. Orang yang paling kuat mengingkarinya ialah daripada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan sebahagian keluarga ini melihat dengan mata mereka sendiri hari pertama Nabi lahir. Sehinggalah umur Nabi 40 tahun dia tengok dia bersama. Dia sentiasa bersama dengan Rasulullah melihat pergerakan Nabi. Tapi orang ini, keluarga ini sendiri tidak beriman. Dengan apa yang disampaikan oleh baginda SAW engkar dan tidak percaya tapi khadijah ketika itu memberi kepercayaan penuh kepada nabi dia membenarkan ketika orang mendustakan aku dia menyokongku dengan hartanya ketika orang mengharamkan hartanya untukku ketika orang tidak memberi apa-apa bantuan kepada nabi tapi khadijah ni adalah orang yang paling banyak menyokong dan berkorban dengan harta bendanya demi dakwah menyampaikan Islam ini dan Allah memberiku anak melaluinya ketika dia tidak memberiku anak melalui wanita yang lain hadis riwayat Ahmad. Jadi, perkara-perkara yang disebut oleh Khadijah ini adalah sifat yang ada kepada baginda sallallahu alaihi wasallam yang menggambarkan sifat keprihatinan yang ada kepada nabi. Pada peristiwa hijrah ke Madinah Kaum angsor turut berasa kesusahan saudara-saudara mereka dari kaum muhajirin. Dengan kadar yang luar biasa. Pengarang kita menyebut di sini selain daripada Nabi punya sifat-sifat yang kita sebut ni. Pengikut-pengikut baginda SAW sahabat-sahabat ni juga tu sama mempunyai sifat keprihatinan ini antaranya ialah golongan ansar dan juga muhajiri ansar dan muhajirin dua golongan ini dipuji oleh al-Quran al-Quran rakam sembuh, abadikan dua golongan ini yaitu al-ansar wal wal muhajiri antaranya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah al hash ayat yang ke-9 walladzina tabawwa'u ad-dara wal-imana min qablihim يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون dan orang-orang yang mendiami kota Madinah serta beriman sebelum mereka mengasihi orang yang berhijrah ke negeri mereka dan tidak ada di dalam hati mereka perasaan berhajaakan apa yang telah diberikan kepada orang yang berhijrah itu mereka mengutamakan Orang Ansar ni utamakan kaum muhajirin itu lebih daripada diri sendiri. Sekalipun mereka dalam kesusahan. Dan sesiapa yang memelihara dirinya daripada kebakilan, maka itulah orang yang berjaya. Allah Ta'ala sebut di sini, berkenaan dengan orang muhajirin, orang ansar. Muhajirin ada kelebihannya, ansar ada kelebihannya. Di sini Allah Ta'ala sebut sifat yang ada kepada golongan ansar ini ialah mereka ini tidak ada dalam hati dan perasaan mereka berhajatkan apa yang diberikan kepada orang berhijrah itu. Satu. Yang kedua ialah mereka mengutamakan kaum muhajir itu lebih daripada diri sendiri. Kalau Quran sebut dia digunakan perkataan wayu siruna ala anfusihim. Mereka utamakan kaum muhajiri mengatasi diri mereka sendiri. Dalam hubungan manusia ini, ataupun kita sebut ukhwah islamiyah ni, persaudaraan islam ni, dia ada dua darjat, dua kedudukan. Yang paling, darjat yang paling bawah, paling rendah, hubungan kita sesama Islam ni ialah salamatu sadri kesejahteraan hati kesejahteraan hati apa maksud kesejahteraan hati ni sejahtera hati ni kita kepada orang mukmin yang lain saudara kita yang lain kita tidak ada perasaan dendam, kita tak ada perasaan hasad, kita tak ada perasaan dengki. Kita tak berusaha untuk jatuhkan dia. Ini adalah darjat yang paling bawah, paling rendah. Itu yang sepatutnya. Tapi kalau dalam persaudaraan Islam itu kita maki saudara kita sendiri, merendah-rendahkan saudara kita sendiri, memberi gelaran-gelaran yang tidak baik kepada saudara kita sendiri, menuduh perkataan-perkataan yang tidak selayaknya kepada saudara kita sendiri, atas nama apa pun, itu bukannya ukhuwah Islamiah. Itu bukan tanda persaudaraan Islam, itu bukan yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Darjah yang paling rendah ialah salamatu sadri. Hati kita ni hati yang sejahtera. Hati yang baik lah kalau kita sebut. Tak fikir nak jatuhkan dia, tak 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 hasa, tak dengki. Darjah yang paling tinggi yang kedua disebut sebagai al-ithar. Al-ithar macam ayat yang kita baca tadilah. Mereka mengutamakan orang lain daripada diri mereka sendiri. Di mana kita nak lihat suasana ini? Utamakan diri orang lain mengatasi diri mereka sendiri. Mungkin hari ini kita boleh lihat uhuwah persaudaraan Islam ini antaranya yang ditunjukkan oleh penduduk-penduduk Gaza ataupun Gaza ataupun Palestin yang kita lihat mereka dizalimi lebih daripada satu tahun tapi mereka dalam keadaan begitu, dalam serba kekurangan, mereka membantu apa yang patut. Hari ini tidak ada hospital yang beroperasi. Semua tipu. Ada satu hospital yang dibom. Kemudian mereka dengan usaha kedua mereka yang sangat terbatas. Mereka cuba bina balik. Dan siap dirasmikan. Tak lama lepas dirasmikan balik, dibom lagi seolah-olah yang difikirkan oleh Zionis ni mereka nak hapuskan. Nak hapuskan orang-orang Palestin ni semua sekali. Tidak kira kanak-kanak, tidak kira orang tua. Dan mereka besarkan operasi kereta mereka sampai ke Lubnan sama juga. Saya nak sebut di sini ialah dalam peristiwa ini kita akan dapat lihat yang pertama ialah persaudaraan di antara mereka. Yang kedua ialah secara umum sebenarnya negara-negara umat Islam ataupun umat Islam, negara-negara umat Islam khususnya tidak memberi bantuan yang sepatutnya. Bukan sekadar bantuan. Kalau tuan-tuan perhati, -tuan dalam tempoh lebih setahun ni ada negara umat Islam yang untuk memberi statement yang keras pun mereka tak berani. Hanya dengan ungkapan kami terasa duka cita, kami rasa berlebihan. Sekadar itu saja. Dan ia juga mudah-mudahan menjadi satu pengajaran kepada kita, muhasabah kepada kita. Apakah yang dimaksudkan dengan Ukhuwah Islamiyah itu dan pada masa yang sama kita mendoakan mudah-mudahan Allah memberi kekuatan kepada mereka sehingga Allah akan memberi jalan keluar makhraj jalan keluar kepada kita percaya dengan firman Allah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja siapa yang betul-betul bertakwa kepada Allah Allah akan beri kepadanya jalan keluar jalan keluar. Masjid-masjid dibom dihancurkan. Mereka masih menggunakan ruang di tepi-tepi bangunan yang hancur itu untuk mereka mendirikan solat secara berjemaah. Ini yang kita lihat perkara yang berlaku dalam kehidupan kita bagaimana serangan yang tidak berperi kemanusiaan yang dikenakan yang ditujukan kepada saudara-saudara kita. Baik, ringkas yang saya nak sebut tadi ialah hubungan uhuwah islamiyah itu sama ada salam atau sadri. Yang kedua ialah yang paling tinggi ialah al-ithar. Mengutamakan orang lain mengatasi diri mereka sendiri. orang ansar orang muhajirin seperti yang kita sebut tadi mereka ini mempunyai kedudukan yang tinggi tetapi pada masa yang sama kita melihat dalam sirah kadang-kadang berlaku juga ujian ataupun kita sebut seolah-olah ada kekurangan pada golongan ansar ini pada waktu tertentu. Apa maksud saya ni? Maksud saya di sini ialah sebahagian orang-orang ansar ni dia pernah melahirkan rasa tidak puas hati kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya ialah Anas radhiyallahu anhu meriwayatkan pada masa waktu pembebasan kota Mekah Yau Fath Mekah pembukaan kota Mekah Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan yadkhuluna fi dinillahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. ayat ini ada kaitan dengan Fathu Makkah. Baik. Baginda membahagikan rampasan perang ghanimah kepada masyarakat Quraisy. Jadi waktu itu orang Quraisy ni yang Islam Islamlah yang baru masuk Islam ni yang kita baca ayat tajik. Afwaja. Mereka masuk berbondong-bondong dalam agama Allah ni. Dan bila masuk baru masuk Islam. Dan istilah kita sebut ialah mu'alaf. Mu'alaf. Dan mu'alaf juga sampai sekarang. Syariah ini meletakkan adalah daripada lapan asnaf. Yang boleh diberi zakat. Baik. Jadi Nabi membahagikan rampasan perang kepada masyarakat Quraisy. Dia beri jumlah yang banyak kepada orang Quraisy ni sebabnya mereka ni baru nak berjinak dengan Islam. Baru nak berjinak dengan Islam. Sebab tu dalam perbincangan fiqh mu'alaf ni apa? Mu'alaf ni. Jadi mu'alaf ni ialah orang yang Baru masuk Islam, kita nak jinakkan mereka. Nak jinakkan jinak apa? Nak jinakkan hati mereka. Tapi ada juga yang buat pemahaman ataupun huraian mu'alaf ni orang yang nampak mereka sudah ada kecenderungan kepada agama ni. Diminat Islam tanya kita begitu begini semayang macam mana Islam ni apa masjid ni fungsi dia apa kenapa hari jumaat ramai hari tak biasa hari biasa tak ramai dia tanya eh kenapa orang Islam tawaf di Baitullah apa batu warna hitam tu kenapa mereka nak kucuk orang ni dia sentiasa tanya tanya tu pasal apa pasal nak tahu minat ini sebahagian kata itu juga adalah sebenarnya mu'alaf. Orang yang boleh kita jinakkan hati mereka sehingga mereka menerima agama Islam. Baiklah, kita kembali kepada peristiwa tadi ataupun kisah yang diceritakan oleh Anas tadi. Kemudian ada sebahagian kaum Ansar berkata, sebahagian bukan semua ya, sebahagian kecil daripada mereka. Demi Allah Sungguh pembahagian ini sangat menghairankan Pelik betul lah cara bahagi ini. Bahagian ni tak kena ni Bagaimana mungkin pedang kita yang berlumuran darah orang Quraisy, namun harta rampasan yang kita dapat justru dikembalikan kepada mereka orang Quraisy? Dan sebelum ni peperangan badar ke berperangan Uhud ke lawan orang Quraisy ni. Jadi bila kita menang, kita pula kena serahkan harta kepada mereka. Lebih kurang begitu pula. Tak puas hati, orang tak puas hati. Berita ini kemudian disampaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara itu sampai kepada Nabi. Lalu baginda memanggil kaum Ansar. Baginda bertanya kepada mereka, apakah berita yang sampai kepadaku tentang kalian ini betul? Benar? Maksudnya Nabi dia cek dulu. Dia sahkan dulu betul ke tak? Betul maklumat ni. Mereka menjawab, benar. Itulah berita yang sampai kepadamu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Kami kata apa? Jadi kata-kata ni cukup memberi bekas dan kesan kepada orang Ansar. Sebenarnya bukan pada orang Ansar saja kepada kita juga apa dia awala tardawna an yarji'a an-nasu bilghanaimi ila buyutihim wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila buyutikum law salakat al ansaru wadiyan aw shi'ba lasalaktu wadiyal ansar aw shi'bahu Maksudnya, apakah kalian tidak reda orang yang membawa rampasan perang pulang ke rumah mereka? Siapa? Orang kuras tadi yang mereka bila dapat rampasan perang ni, dapat kambing ke, dapat unta ke, lepas dapat dia balik ke rumah dia. Di Mekah. Sementara kalian pulang ke rumah kalian dengan membawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kamu nanti kamu akan membawa saya pulang sama-sama kita ke ke Madinah. Lalu Nabi beri pujian kepada orang Ansar. Apa pujian Nabi? Nabi kata seandainya kaum Ansar menempuh lembah atau jalan bukit tentu aku akan menempuh lembah atau jalan bukit yang ditempuh oleh kaum Ansar maksudnya aku akan ikut kamu Apa reaksi orang Ansar selepas itu Orang Ansar menyatakan, Ya Rasulullah kami reda dengan pembahagian kami. Dan kami ingin pulang bersamamu ke Madinah. Lalu semua orang Ansar ini menangis teresak-esak. Semua menangis. Rasa kesal mereka, rasa silap mereka. Inilah kekuatan yang ada kepada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka bukan maksum orang ansar, orang muhajirin bukan maksum. Sahabat-sahabat Nabi juga bukan maksum. Tetapi kecintaan mereka dan sayang mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu rasa cinta satu rasa sayang yang sukar digambarkan susah nak digambarkan kerana itu apabila kita ziarah ke Madinah bila kita buat haji kita buat umrah kita ziarah ke Madinah ini dia akan ada satu perasaan kepada kita bahawa apabila kita meninggalkan Bumi Madinah, dia akan rasa satu kerinduan kepada kita untuk kembali ke Bumi Madinah. Cuba bayangkan, kita orang awam, orang biasa, ilmu pun tak ada, amalan pun tak banyak. Betul? Orang biasa kita ni. Tapi kita merasakan perasaan sebegitu. Cuba bayangkan orang-orang terdahulu sahabat-sahabat Nabi yang siang malamnya bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kecintaan mereka, kasih dan sayang mereka kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Sudah tentu satu ungkapan yang suka kita sebut bagaimana cinta dan sayangnya mereka kepada baginda sallallahu alaihi wasallam satu lagi pujian yang pernah nabi sebut berkenaan dengan orang ansar ni nabi kata la yubghidul ansara rajulun yu'minu billahi wal yawmil akhir Orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat tidak akan membenci kepada golongan anshar. Satu lagi dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Nabi kata ayatul iman hubbul anshar wa ayatul nifaq bughdul anshar. Tanda keimanan adalah mencintai golongan ansar dan tanda kemunafikan adalah membenci golongan ansar golongan yang membantu perjuangan yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah kesimpulan yang boleh kita buat dalam pertemuan kita pada malam ini? Yang pertama ialah kita membicarakan sifat yang ada kepada Rasulullah iaitu sifat prihatin yang disebut ini adalah sifat utama oleh Khadijah bintu Khuwailid. Yang kedua ialah kita melihat golongan sahabat-sahabat Nabi, ansarnya, muhajirinya, mereka berlumba-lumba berusaha untuk melakukan perkara-perkara yang pernah dibuat oleh Nabi. Nabi bantu orang miskin, mereka bantu orang miskin. Nabi ziarah orang sakit, mereka ziarah orang sakit. Mereka mengambil satu sikap untuk mencontohi apa sahaja yang pernah dibuat oleh Pakida sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga menjadi satu keperluan kewajipan kepada kita untuk cuba mencontohi akhlak-akhlak mulia yang ada kepada Nabi. Mengasihi orang susah, memberi bantuan kepada orang memerlukan, membina hubungan silaturrahim. Dan ini mesti diusahakan oleh kita. Kita kena pastikan sebelum kita tutup mata kita, sebelum kita meninggal dunia, Jangan ada walaupun seorang makhluk bumi di bumi ini kita putuskan hubungan siratul rahim. Kena muhasabah. saudara mara kita, pakcik-makcik kita, keluarga kita. Jangan sekali-kali kita memutuskan hubungan siratul rahim. Kerana ia adalah tuntutan agama yang berat kepada kita semua. Jadi sekadar itu dulu pertemuan kita pada malam ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberi kebaikan kepada kita dunia dan akhirat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma ja'alna minal yastami'unal al-qawla fayattabi'una ahsana, Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina azaban nar, wa salallahu ala su'idina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi wa salam, walhamdulillahi rabbil alamin, taqabbalallahu minkum.